negeri Johor Darul Takzim cukup terkenal dengan warisan budaya dan tradisi turun-temurun. Johor merupakan salah satu negeri yang mempunyai budaya yang paling unik. Sedangkan budaya Johor telah dipengaruhi oleh budaya Tanah Melayu, budaya Jawa dan juga budaya Sumatera. Kita ke Parit Raja, sebuah kampung di Muar Johor dan juga menyamai sebuah mukim di daerah Batu Pahat, Johor. Bertempat di Jalan Sekolah Tun Ismail Parit Raja, Batu Pahat, Johor, kami disambut mesra oleh Encik Muhammad Farhan selaku penggerak Pusat Kebudayaan Belia Warisan, UTAP. Difahamkan beliau telah menimba ilmu seni budaya warisan sehingga keluar negara seperti di Indonesia. Jom kita tinjau dengan lebih mendalam mengenai aktiviti yang dianjurkan oleh Pusat Kebudayaan Belia Warisan UTAP. Warisan UTAP telah ditubuhkan pada 21 Januari 2008 di Parit Raja Batu Pahat, Johor. Galeri ini menghimpunkan lebih dari 1,000 barangan lama, artifak dan barangan kebudayaan. Bermulanya di Galeri UTAP ini di Parit Raja dan kini cawangan ini bergerak maju ke arah menjadi pusat kesenian, kebudayaan dan juga latihan yang bertempat di Galeri Warisan UTAP Parit Raja dan cawangan kedua bertempat di Galeri Warisan UTAP Segamat. Di samping aktiviti berbentuk kesenian, kebudayaan dan latihan, Warisan UTAP juga kerap kali diundang mengadakan persembahan dalam majlis keraian dan juga perkahwinan. Cawangan juga pernah terlibat dalam beberapa program peringkat daerah, negeri, kebangsaan malahan juga acara antarabangsa. Ini membuatkan cawangan mudah didampingi dan dikenali ramai. Kami sempat membuat tinjauan di dalam bilik galeri di mana tersimpan pelbagai khazanah lama. Ia merupakan koleksi peribadi milik Encik Muhammad Farhan yang disimpan kemas kerana setiap benda yang terdapat di sini ada ceritanya yang tersendiri. Namun, ada sebahagian daripada koleksi yang terdapat di galeri ini adalah pemberian berupa cenderahati istimewa daripada pihak tertentu yang mempunyai minat yang sama dengan Encik Muhammad Farhan. Ada juga bahan sejarah berzaman yang turut disimpan sebagai bahan bukti sejarah lampau seperti bom meriam zaman British umpamanya. Begitu juga dengan koleksi keris, cincin lama, kitab suci tulisan tangan, kuda kepang, patung-patung wayang kulit dan banyak lagi. Tidak kurang juga dengan koleksi barangan yang dikaitkan dengan cerita mistik. Koleksi gambar-gambar kenangan sepanjang aktiviti Encik Muhammad Farhan menjalankan aktiviti yang mengaitkan Pusat Kebudayaan Belia Warisan UTAP. Ada di antara koleksi surat khabar yang mengangkat nama beliau di samping gambar-gambar bersama selebriti tempatan. Kami diperkenalkan dengan sebuah tarian yang bernama Barongan. Tarian Barongan merupakan sejenis tarian rakyat yang menggambarkan kisah-kisah di zaman Nabi Sulaiman alaihissalam dengan binatang-binatang yang boleh bercakap. Kononnya, seekor harimau telah terlihat seekor burung merak yang sedang mengembangkan ekornya. Apabila terpandang harimau, merak pun melompat di atas kepala harimau dan keduanya terus menari. Tiba-tiba seorang juru iring bernama Garung yang mengiringi putri raja yang sedang menunggang kuda lalu di kawasan itu. Melihat kedua haiwan itu menari, pamong lalu turun dari kudanya dan menari bersama-sama binatang tadi. Tarian ini terus diamalkan dan boleh dilihat di daerah Batu Pahat, Johor dan di negeri Selangor. Di antara alat-alat muzik yang digunakan bagi mengiringi tarian barongan ialah gong, gendang dan angklung. Tarian barongan dipercayai berkembang di Malaysia sekitar tahun 1722 oleh masyarakat Jawa Islam ke Malaysia.
Ketika kejatuhan Kerajaan Riau Lingga, para abdi kerajaan telah berhijrah ke Johor dan mengembangkan berbagai kebudayaan Melayu berkonsepkan Islam di Malaysia. Pemakaian kostum adalah perkara penting yang perlu dititikberatkan bagi mempersembahkan sesebuah tarian tradisi barongan. Daripada sudut pemakaian penari, pemain muzik gamelan dan pembawa watak-watak penting di dalam tarian ini. Setiap pergerakan mempunyai ceritanya yang tersendiri di samping nyanyian yang dituturkan mengikut selingan muzik. Negara Indonesia menganggap tarian barongan sebagai menciplak tarian Islami Riok berasal dari Ponorogo yang merupakan bentuk ciptaan Batoro Katung yang merupakan bupati pertama Ponorogo serta ulama yang merupakan murid dari Sunan Kalijaga. Riok sendiri berasal dari kata Riukun. Ia memiliki tarian yang seakan-akan sama dan yang utama ialah topeng dadak merak. Topeng berkepala harimau yang di atasnya terdapat bulu-bulu merak. Hal ini telah dibantah oleh rakyat Ponorogo yang menganggap para penghijrah yang bertapak di Malaysia yang telah lama mempraktik kesenian budaya mereka sendiri sebelum wujudnya Indonesia sebagaimana yang terdapat di daerah Maling. Bentuk dadak merak turut menyerupai kavadi yang dibawa oleh penganut Hindu semasa perayaan Tai Pusam. Mari kita saksikan tarian barongan yang dipersembahkan oleh kumpulan penari dari Pusat Kebudayaan Belia Warisan, UTAK. Pastinya ia memberi kesan mendalam kepada penari itu sendiri mahupun penonton yang menghayati tarian ini. Barong adalah makhluk dan watak singa seperti mitologi Bali, Indonesia. Beliau adalah Raja Roh, pemimpin Tuan Yang Baik dan musuh Rangda, Ratu Setan dan ibu dari semua pengawal semangat di tradisi mitologi Bali. Pertempuran antara Barong dan Rangda ditonjolkan dalam tarian Barong untuk mewakili pertempuran abadi antara baik dan jahat. Tidak dinafikan yang tarian barongan ini sudah sekian lama bertapak di tanah Melayu, Johor terutamanya. Untuk melengkapkan sesebuah kumpulan tarian barongan, ialah kumpulan muzik gamelan dengan kumpulan penyanyi pengiringnya. Nyanyian yang dibawa juga mempunyai pengertiannya yang tersendiri kerana ia lebih kepada budaya Jawa. Kumpulan penari yang terdiri daripada golongan wanita sebagai menghiasi ruangan pentas tarian. Akhir sekali, ialah beberapa penari lelaki yang membawa watak penting dengan memakai topeng-topeng tertentu. Sesebuah rentak lagu yang dimainkan seolah menyampaikan sebuah cerita selari dengan muzik. Namun ada juga pihak dari Indonesia yang menentang agar tarian barongan diteruskan oleh masyarakat Melayu Jawa di Malaysia. Selain daripada tarian barongan, Pusat Kebudayaan Belia Warisan UTAK turut mengadakan latihan persilatan dan kuda kepang. Okay, firstly, masa nak buat persembahan tu memang akan ada rasa takut-takut bila dengan partner tu kan, kalau tak sama dia akan jadi macam tak cantik, macam kekok. So, setiap kali kalau dengan partner tu korang kena kerjasama, korang kena ada perasaan yang sama. Warisan UTAK ni dah pergi ke Singapura, di Indonesia. Indonesia kita orang ada buat dekat Batam, Singapura dekat Kampung Gelam. Siapa yang teringin nak masuk ataupun nak main barongan ataupun menari ni, bolehlah datang ke Parit Raja di Warisan UTAK. Latihan dijalankan sebagai sebahagian daripada aktiviti belia bagi membendung gejala tidak sihat di kalangan generasi muda tempatan. Dengan adanya aktiviti ini, ia dapat memenuhi undangan majlis persandingan, pernikahan dan seumpamanya. Tarian barongan turut ditegah pertunjukannya oleh pihak Jabatan Agama Islam Negeri Johor.
Mesyuarat Jawatan Kuasa Fatwa Negeri Johor yang bersidang pada 22 Safar 1430 bersamaan 18 Februari 2009 telah membincangkan hukum permainan kuda kepang. Permainan kuda kepang, sama ada tarian biasa atau drama tari atau tarian gelanggang, adalah haram kerana ianya bercanggah dengan akidah, syariah dan akhlak Islamiah. Namun sehingga kini, tarian barongan mahupun tarian kuda kepang tetap menjadi permintaan bagi memenuhi atucara persembahan sesuatu acara majlis tempatan. Kini pembawakan tarian ini semakin terkawal dengan adab-adab dan ciri keislaman. Bagi pendapat sebilangan masyarakat Johor, tarian kuda kepang dan tarian barongan perlu dipelihara agar tidak hilang ditelan zaman.